Mesti Kasim Muhammad, Suruhjaya SPR Malaysia. Dan semua hari ini adalah satu hari di mana SPRM yang dikuali oleh Tan Sri menyerahkan laporan SPRM tahun 2012 kepada semua ahli jawatankuasa khas Negara Suatu Malaysia. Dan saya terlebih dahulu mengucapkan syukur dan mengucapkan terima kasih kepada Tenda dan kepada Dunia Mahfiat Pimpinan yang teragung kerana telah memberi kepercayaan dan amanah untuk melantik selamai 7 orang ahli lembaga jawatankuasa khas Negara Suatu Malaysia yang terdiri daripada wakil-wakil parlimen daripada dua dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Komponen jawatankuasa ini daripada semua parti pembangkang, khususnya bukan sahaja daripada Parti Barisan Nasional tapi meliputi juga ahli-ahli yang berhormat daripada Parti DAP yang diwakili oleh Yang Berhormat Dr. Tan Sri Miao dan Parti PKR yang diwakili oleh Yang Berhormat Dr. Fauzi Rahman dan juga ahli Parti PAS yang diwakili oleh Yang Berhormat Dato' Tati Yudin Ketua Baru Kelantan. Dan kita badan ini adalah satu badan bebas, tidak termasuk pegawai-pegawai pentadbir, dan badan ini mengikut Seksyen 14 objek tanggungjawab, iaitu kepada laporan-laporan nasihatkan Perdana Menteri dan juga memberi cadangan-cadangan sebagainya dan juga kepada SPRM sendiri. Dan di sini SPRM sebagaimana yang semua sedia maklum ya, ialah satu badan kecuali yang telah ditubuh bahawa undang-undang SPRM Suruhanjaya Negara Rasuah Malaysia yang dikandungkan melalui tahun 2009 dan secara rasminya beroperasi sejak 1 Januari. Ia tidak macam badan dulu atau BPR dulu. Kalau BPR itu diletak ke bawah Jabatan Perdana Menteri dan dia ada had-had dia. Tetapi badan ini adalah badan Suruhanjaya. Semuanya dilantik oleh yang teragung punya kebebasan untuk menjalankan tanggungjawab untuk membetras rasuah di negara Malaysia tercinta. Dan badan ini juga saja adalah satu badan yang mempunyai 5 badan lain independent body sebagai check and balance yang dipanggil iaitu ada 5 badan lain dan SPRM mempunyai vision ataupun tujuan iaitu ia adalah bebas. Bebas tidak tertakluk, tidak tertekan, tidak mana-mana pihak. Dan penyiasatan sebagainya mengikut undang-undang yang telah dikandungkan. Yang kedua dia telus. Mari transparan. Transparansinya itu sebabnya ada badan 5 badan lagi yang akan membantu to check and balance pada badan pada SPRM. Dan ketiga sekali professional. Maknanya dia have to be very professional. Ini dia pegawai yang well trained, betul-betul keupayaan, kewibawaan untuk membuat tindakan. Dan juga adalah baru-baru ini kita telah dilantik. Saya jumpa dengan itu tadi dalam ucapan ringkas saya kepada semua dari Yang Berhormat. Saya mengingatkan diri saya bahawa kita punya tanggungjawab amanah yang amat berat, kepercayaan diberi oleh Yang Berhormat Agong dan untuk menentukan kita menjalankan satu tanggungjawab yang betul-betul ikhlas, jujur dan beramanah. Dan saya mengingatkan diri saya, semua kita pun ahli politik, tetapi bila menjalankan tanggungjawab ini, forget of your political differences. Satu matlamat, satu tujuan untuk memutras rasuah negara ini. Dan ini untuk memberi meningkatkan keyakinan dan persepsi masyarakat
kerana masyarakat hari ini masih lagi mensangsikan atau meragui peranan SPRM. InsyaAllah, ini semua perlu diberi maklum kepada masyarakat yang saya rasa ramai di luar sana tak begitu faham peranan dan tanggungjawab SPRM. Dalam konteks ini, beberapa badan ini juga, undang-undang juga bukan statik. Kalau sekiranya ada perubahan pindah perlu dibuat, akan dibuat. Contohnya, ada satu recommendation untuk mengubah Seksyen 23 Akta SPRM yang mana untuk menentukan segala pemain berkuasa itu apabila diberi sesuatu bantuan dan sebagainya kepada tidak boleh dengan kuasa dalam maruah dan berani dan sebagainya. Kali ini adalah mungkin agaknya untuk mengelakkan persangka, prejudis dan tanggapan yang tak baik kepada badan ini dan menentukan badan ini dapat menjalankan tanggungjawab betul. Maka kita fikirkan elok beri satu pindaan kepada sekjen ini. Selain itu, saya rasa dari itu, bagaimana yang tuan-tuan sekalian maklum, kita telah menerima laporan daripada SPRM dan kita akan buat kajian dan penjelasan dan sebagainya dan akan bertanya kepada Tuan Jaya dan Seri dan pemerintahannya dan seterusnya laporan itu lagi akan diserahkan kepada yang hormat Perdana Menteri dalam masa dekat dalam persidangan Dewan Rakyat sebelum persidangan Dewan Rakyat berakhir pada sesi ini. Dan itulah juga yang saya nak maklumkan kepada semua tuan-tuan dan sekalian. Dan saya harap media juga dapat bekerjasama lah. Kerana badan ini is an independent body. So we want to ensure that the transparency dan effectiveness of this SPRM must be well accepted and segala tindak tanduk kita ini bukan terkecuali kepada Malaysia sahaja. Kita ingin mengikuti perkembangan pembentras rasuah ini sebagaimana dilakukan oleh global di dunia luar sekarang. Sebagai contoh saja, kita ada satu badan dinamakan GOPAC, Global Parliamentarian Against Corruption, yang mana negara kita telah setujui dan mengikuti, di mana dalam badan itu mempunyai 87 negara sekarang mewakili dan Malaysia termasuk dalam zon ataupun chapter Southeast Asia. Malaysia yang secara kebetulan kita mewakili dalam badan itu dan kita akan sama-sama mengambil bahagian secara lebih efektif berkesan dan dapat menentukan bahawa kita tidak ketinggalan. Kalau boleh kita nak menentukan kita lebih ke depan lagi dalam Southeast Asia ini mementeras rasuah dalam negara kita. InsyaAllah. Dan itu sahaja saya nak tunjukkan setakat ini. Selepas itu saya serahkan kepada Yang Bahagia Tan Sri, Ketua Pusjaya SPRM untuk menjelaskan sekiranya. Terima kasih Tan Sri. Seperti mana yang dinyatakan oleh Tan Sri tadi bahawa sesi ini adalah sesi melambangkan kebebasan SPRM yang pada hari ini accountability SPRM adalah kepada 5 jawatankuasa dan satu jawatankuasa yang tertinggi adalah jawatankuasa yang berada di parlimen ini yang ditubuhkan oleh di bawah akta yang terdiri daripada ahli-ahli parlimen atau ahli-ahli lower house ataupun upper house. Dalam konteks ini kita dipertanggungjawabkan untuk menyerahkan laporan dan setelah penyerahan laporan ini ahli-ahli jawatankuasa khas mengenai rasuah akan memanggil saya dan pegawai-pegawai saya untuk mendapatkan penjelasan-penjelasan mengenai apa yang telah dicatatkan dalam laporan tahunan dan juga cadangan-cadangan yang telah dibuat oleh lembaga penasihat pencegahan rasuah, iaitu salah satu daripada jawatankuasa yang membuat ulasan mereka, iaitu inilah ulasannya, yang ini laporan tahunan kita. Ini adalah laporan tahunan yang dibuat oleh SPRM. Kita uraikan semua aktiviti kita
Tetapi ini adalah satu laporan yang dikeluarkan oleh lembaga penasihat yang terdiri daripada lebih kurang 12 orang bebas yang mana dilantik oleh Tuan Agong untuk memantau dan memastikan kebebasan SPRM dalam menjalankan tugasnya. Selepas ini, satu laporan akan dibuat oleh jawatan kuasa khas setelah membual Ketua Putrajaya dan pegawai-pegawainya dan menyemak laporan ini serta mendapat pandangan mungkin daripada lembaga penasihat atau mana-mana pihak yang dirasakan perlu, maka satu laporan akan dibuat dan diletakkan di parlimen ataupun delay dalam bahasa ini, dilaykan di parlimen, dibentangkan di parlimen untuk ahli-ahli parlimen dengan cadangan-cadangan yang dibuat kepada kerajaan. Dari segi prestasi SPRM untuk 2012, kita membuat tangkapan sebanyak 701 kes, 701 orang tangkapan, dan dalam tangkapan ini kita dapati bahawa jumlah mereka yang ditangkap orang awam melepasi jumlah pegawai kerajaan yang ditangkap. Inilah secara umum saja, secara sinopsis tadi saya telah terangkan kepada Tuan dan adik-adik yang kuasa. Ada beberapa perkara yang penting yang terdapat di dalam laporan ini yang mungkin publik mungkin perlu mengetahui. Pertama, dari segi kes habitan kita telah bertambah baik daripada semasa ke semasa, iaitu kalau dibandingkan dengan tahun 2009, habitan kita hanya 54%, tetapi hasil daripada pembaruan-pembaruan yang dibuat oleh SPRM pada tahun 2010 meningkat kepada 71%, malah 2011 naik kepada 75%, dan pada tahun lepas meningkat kepada 85%. Mengikut international standard, pencapaian yang wajar dan sepatutnya adalah mestilah melepasi 80%. Jadi pada prinsipnya kita boleh merasa bangga kerana kita telah mencapai international standard, di mana kes-kes habitat kita kalau kita buat perbandingan dengan Hong Kong, Singapura, Indonesia dan sebagainya, jumlah habitat kita telah melepasi jumlah yang sewajarnya. Kita juga telah mengambil beberapa usaha melucut hak mereka yang terlibat dalam rasuah, walaupun jumlahnya 14 juta, tetapi saya ingin memaklumkan bahawa terdapat kekeliruan oleh beberapa pihak, terutamanya mengaitkan jumlah kutipan kita dengan kegagalan kita membawa wang illegal outflow, iaitu yang dikatakan bahawa 95%, lebih 99% daripada jumlah yang kita gagal itu berbanding dengan jumlah yang kita ambil. Saya ingin menjelaskan kat sini bahawa jumlah yang dikalkulit yang menghasilkan 99% itu adalah tidak berapa tepat, kerana mengikut GFI, wang yang berjumlah tersebut bukanlah wang rasuah. Ianya adalah illegal outflow yang ditafsirkan, tetapi mengikut penerangan oleh Bank Negara, semasa Bank Negara berjumpa dengan GFI di Washington, didapati bahawa ianya adalah berbentuk penalah tafsiran di segi data dan juga ketidakmampuan kita untuk mendaftar, mengkelaskan pengeluaran wang tersebut. Nanti Dato' Mustafa saya minta untuk memberi penjelasan lebih lanjut, kerana ini penting untuk membezakan antara pengeluaran wang sebenar dengan wang rasuah. Jadi 99% itu tidaklah tepat kerana ianya bukan wang rasuah. Ini yang akan dijelas oleh pihak Dato' Mustafa. Selain pada itu, dalam laporan ini juga kita telah juga mengemukakan cadangan mengenai penambahbaikan hasil siasatan kita daripada kes NFC. Daripada siasatan kita, kita dapati bahawa terdapat beberapa kekurangan dalam peraturan dan prosedur kerajaan, yang mana kerajaan dicadangkan kepada kerajaan bahawa beberapa tindakan perlu diambil. Dan kita dapati bahawa memang terdapat beberapa perkara yang sedang diambil oleh kerajaan untuk menambahbaikan atau memastikan perkara ini tidak berlaku lagi pada masa hadapan.
Kita juga membuat beberapa recommendation penambahbaikan ke atas pasar Ramadan yang menjadi keluhan masyarakat, iaitu utamanya semasa nak hari raya. Dan hasil daripada cadangan-cadangan kita, perbincangan dengan pihak Dewan Bandaraya, alhamdulillah jumlah keluhan mengenai perkara tersebut sudah pun berkurangan dan beberapa pembaruan-pembaruan sedang pun diambil oleh pihak Dewan Bandaraya. Banyak lebih kurang 87 kertas pemeriksaan. Kertas pemeriksaan ini adalah merupakan kertas penyelidikan ke atas sistem dan prosedur. Semasa kita menjalankan siasatan, kita dapati kadang-kadang terdapat kegagalan ataupun kekurangan sistem dan prosedur, dan menjadi tanggungjawab Ketua Suruhjaya dan juga SPRM untuk memberi khidmat nasihat kepada mana-mana organisasi dan jabatan kerajaan yang didapati bahawa sistem dan prosedurnya mungkin memberi ruang dan peluang kepada pelakuan rasuah. Dan kita bertanggungjawab untuk memberi cadangan penambahbaikan untuk bagi tidak berlaku lagi. Lain-lain detailnya adalah seperti mana dalam laporan tahunan yang telah dikemukakan, dan kita bertanya menjawab kepada mana-mana peminta sekiranya terdapat persoalan nak ditanya mengenai laporan tersebut. Ini penjelasan saja, tetapi penjelasan kepada lembaga jawatankuasa khas parlimen ini ada lebih detail, dan mereka mendapat privileged information on information yang ada daripada kita mewakili masyarakat. Are you willing to tell us what are the among the recommendation that MACC suggests to government in terms of follow up following the NFC issue? Ada di dalam laporan tersebut. Akan diberi kepada tuan-tuan. Ada dalam laporan tersebut. MACC di bawah section cadangan yang diberi kepada kerajaan. But is there any details about the MACC investigation on Kashitai Bama? This is about case? This is about this year report. Last year report, 2012. But this is We focus on 2012 report. Or any others that 2003 and all that. 2012 report. Tan Sri, is MACC closing case on the Dato' Ali Rustam's mega country? Have that As I said, let's go on the report yang ditabelkan kepada Jabatan Kuasa Khas Parlimen kat sini. I think the report will be given to you. And for the purpose of this you just session, most question within that. So it's not included in the report? Tak ada. Dalam hal ini, nanti kali tersebut boleh ditanya oleh Jabatan Kuasa Khas Parlimen. Sebarang pertanyaan, dapat detail, explanation and all that, I think mana-mana pihak boleh meminta ahli-ahli jawatan kuasa untuk mendapatkan butiran-butiran tersebut. Tan Sri, previously MACC said that you want the Act amended to give MACC more powers, not just catch the big fish involved in corruption. What's the progress on that? Come again? Previously MACC had asked for the Act to be amended so that they can have better powers to prosecute, not to prosecute per se, but to catch those the loopholes that allow people to escape prosecution. This also in the ulasan. You know that dalam laporan, dalam data lembaga penasihat kita, there are 12 people who are from representing the public, business sectors, former government servant and all that. They analyze our performance and they come up with a recommendation here. The recommendation, if I'm not mistaken, dalam recommendation ini, perkara cadangan C, lembaga penasihat berpendapat dengan cadangan yang diusulkan oleh Jabatan Kuasa Khas mengenai rasuah untuk meminda Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009. Seksyen ini didapati boleh mewujudkan ruang dan peluang bagi penyalahgunaan kuasa, khususnya berhubungan isu pemberian tender,
tanah, kontrak, perolehan dan sebagainya oleh seorang pemerintah pentadbiran. This is the recommendation in this. Then I think you're going to be discussed again in the dalam perkara tersebut. Dan perkara ini telah pun dibawa maklum kepada kerajaan sebenarnya tentang cadangan-cadangan tersebut. So it is in the hand of those supposed to look into the matter. Jawatan Konsesas akan buat laporan dan laporan tu akan dibentangkan dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara itu cadangan-cadangan yang akan hari ini kita terima laporan daripada SPRM yang mengandungi sebagaimana yang dikatakan oleh Tansi sebentar tadi laporan tahun 2012 dan sama dengan ulasan ya dan secara detail ada dalam tu selepas ini Jawatan Konsesas akan mengkaji meneliti cara terperinci setiap laporan tersebut dan jawatankuasa akan terbuka untuk membuat apa-apa komen ataupun cadangan. Selepas persidangan perjumpaan kita akan ada beberapa mesyuarat di kalangan bersama-sama jawatankuasa kita dan mengkaji seluruh laporan tersebut akan buat keputusan rumusan untuk disampaikan semula kepada SPRM dan seterusnya diserahkan kepada yang berhormat Perdana Menteri sebelum akhir persidangan sesi parlimen pada sesi ini dan untuk dibentang kepada dua dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Okay. So, Tan Sri, you are not willing to talk about other cases? Not at this session. Maybe you must appreciate this is a laporan year 2012. So we just concentrate on that. But so SPRM, there are cases which they are now investigating. Yeah. It's not wise to open it up to the public. So any matter that is in the court or in the investigation, it's better that we investigate first. Whatever it is, we are sensitive to everything. It's very independent, very transparent, and we will satisfy all of you. There's nothing to hide. Because dalam jawatan kuasa ini ada parti-parti mewakili ke semua parti. So mana-mana pihak yang just now. Yang dapat boleh dapat melalui parti mereka. Yeah, waktu-waktu.